saya Nurul Azni Abdul Aziz, berasal dari Seremban, menyertai kursus ni kerana saya dah lama tinggalkan ni hands-on elektronik ni dan saya nak refreshment lah. Okay, okay. Selepas join kursus IoT ni, saya dapati memang sangat menarik lah IoT, teknologi latest untuk elektronik ni. And then saya belajar tentang Raspberry Pi, sambungkan sensor-sensor ni dan hantar data kepada Raspberry, and then keluarkan data, dia cache data dia, processing. Saya dapati memang ni lah, memang menarik lah compare pada yang teknologi sebelum masa saya belajar dulu. So memang bagus lah benda ni, kalau especially kalau kita nak buat something new. Lagi-lagi sekarang ni kita macam-macam kita boleh create kan. Macam contohlah kita nak apa, hadapi musim banjir hujung tahun ni. Saya dapati mungkin lah kalau projek dengan student, mungkin kita boleh buat banjir alert ke, apa-apa yang berkaitan lah. At least macam kita boleh send notification tu untuk ke handphone kita ke. Mungkin kalau macam kawasan rumah kita senang naik air, mungkin kita pasang some sensor, super sensor dekat-dekat rumah kita. Lepas tu kita send alert tu dekat handphone kita. So macam at least benda simple tu mungkin boleh memudahkan kehidupan kita lah. At least kalau kita tak dekat rumah kan. So itulah yang saya nampak lepas pada join kursus IoT ni. Itulah.